Selamat sore, Abang. Assalamualaikum, Abang. Ya. Abang buka setiap hari pasar malam? Ya, setiap hari Selasa, tak ada cuti? Iya, tak ada cuti. Hari Isnin cuti. Hari Isnin cuti. Ya, oh, makasih, Abang. Kalau tak ada cuti letih. Iya, betul lah ya. Tu, Abang. Kerja kena happy lah, ada cuti. Kalau ada cuti, kita happy. Kalau time jaga pun kita happy lah. Boleh, ya? Kan. Buang sekejap nanti, ya? Ya. Alright. Sambung balik. Sambung balik, kan? Ini dari mana? Sejuta Rasa, Bang. Good. Ya, mari, mari. Martabak, ayam. Mari, mari. Martabak, martabak. Panas, panas. Mari, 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 mari. Panas, panas. Pasar malam hari Selasa AU 7 AU apa section 17 memang best, memang ramai. Okey, siapa nak datang datang sini. Section 17 PJ depan Columbia Hospital. Ah, mai dek, mai dek, mai mai mai. In English, what cheese lele? Lele apa? Lele is a lele lah. Lepen lah, lepen. Many cheese and lele. Right, right, right. Many cheese like coffee. Yeah, yeah, yeah. Yeah. I don't think they have a word. That is really Malaysia. Yeah, Malaysia. Where from? Malaysia. Malaysia, good. Yeah. And sir? London. London. Oh, wow, London. London. How long you been here, bro? How many years? 10 years. Wow. How long you've not been there? Sorry, sorry, my friend. Kiss satu eh? Kiss yang dua. Okay, kiss yang dua. Okay, terima kasih, Kaya. Sama. Okay, kiss ya, Tuan. Martabak cheese ya. Okey. Dalam cheese, dalam ni cheese, atas cheese lele. Okey, cheese lele nama dia. Cheese lele, cheese lele, cheese lele. Dan kakak ini pun suka cheese lele, cheese lele. Okey, ya. Ya. Ni kakak suka cheese lele. Sejuta rasa kak. Boleh. Masuk ini. Cheese. Okay. Okay.
Okay, ini yang biasa. Ayam satu, daging satu, ni biasa. Ayam tadi tu cheese, yang ni biasa. Ini deh, ayam lagi panas-panas. Baru masak ni. Hai adik, ya. Okay, sekarang ni kita buat cheese dulu. Okay, dalam sudah ada cheese. Kita tambah lagi satu cheese lagi. Kasih bakar sikit. Ya. Oh. Okay. Kalau anda makan KFC, dia punya ni lah, wedges. KFC wedges ni. Okay. Oh, mantap. Okay, adik kita berapa? Biasa eh, okay. Adik nak potong eh? Potong, okay. Kari ataupun sos bawang. Ya, combine dua, sedap. Okey, adik. Adik, ini biasa, daging cheese. Ayam bukan cheese ada. Ayam bukan cheese ada. Biasa. Ada. Okey, yang bagi sendiri adik. Adik kita nak biasa. Yang biasa daging. Okey, berapa keping? Satu. Okey. Ayam satu biasa lainnya. Okay. Cheese dua. Satu lain. Thank you.
Terima kasih ya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan lupa like dan subscribe dan komennya. Terima kasih. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Bye-bye.